Harakat pertama, Tarannum Hijaz. Fada'uhum, fada'uhum, fada'uhum falyastajibu. Ya, perhatikan bagaimana kita menggayakan Tarannum Hijaz ini. فَدْعُوهُمْ فَلْيَسْتَجِيبُوا لَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Lagi sekali perhatikan. فَدْعُوهُمْ فَلْيَسْتَجِيبُوا تجيبوا فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم. Perhatikan bunga-bunganya. فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. Lagi sekali saya ulang. فدعوهم فليستجيبوا لكم إن صادقين. حركات yang kedua. ألهم أرجل يمشون بها يمشون بها
Kemudian jawab bagi Teranum Hijaz. Bagaimana teknik ataupun suara yang perlu digunakan. Jangan sekali-kali anda membaca suara tahap tekap kerana ia boleh merosakkan. Perhatikan bagaimana saya keluarkan suara. Tengok di sini kedudukannya.